apatah lagi Rasulullah sudah tidak ada. Ini si siapa ni namanya tadi? Ya. Al-Busairi. Al-Busairi dalam kitabnya Qasidah Al-Burdah, beliau meminta pertolongan melalui perantaraan Rasulullah. Dan ini banyak dilakukan orang hari ini. Apa yang kita kenal dengan kaum-kaum tariqah, kaum-kaum sufism, kaum-kaum apa? Tasawuf. Sebenarnya tasawuf, sufism, tariqah adalah satu, cuma nama aja berbeza. Cuma kalau siapa yang rajin nak komen-komen dekat Facebook, saya berikan sedikit bahan. Apa pun yang dibicarakan, yang dikatakan Rasulullah itu tasawuf, tau? Kita timbulkan persoalan. Tasawuf ini bahasa apa? Dia bukan bahasa Arab. Bahasa Yunani yang masuk ke dalam bahasa Arab dah bercampur menjadilah bahasa Arab. Tasawuf ini, I think I have already explained, but some of you maybe belum sempat mendengar. Tasawuf ini adalah berasal dari bahasa Greek, Yunani, yang asal katanya adalah teosofi. Teosofi. Bila orang Yunani masuk Islam, mereka masuk Islam dengan membawa budaya-budaya, pemikiran-pemikiran, falsafah-falsafah Yunani ke dalam Islam. And it seems itu sangat menarik, sehingga ketika itu umat Islam dipengaruhi oleh pola-pola teosofi ini. Teosofi ini sejenis pemikiran, aliran yang mencampur baurkan falsafah dan kebatinan. Kepercayaan kebatinan yang bukan-bukan kemudian masuk falsafah, bercampur baur. Itu yang dinamakan teosofi. Masuk ke dalam Islam yang paling menyedihkan, sangat berpengaruh. Sebab itu apabila ada gerakan-gerakan yang menentang teosofi ini atau tasawuf ini, gerakan-gerakan ini dikatakan sesat. Why? Because most of the Muslim world accepts ini teosofi ini, tasawuf. Sebab dia punya ajaran cantik. You know Greek, siapa ni? Athens Greek, yang cerita Clash of the Titan. Semua Greek kan? Mereka ini, budaya mereka tentang ketuhanan, aliran ketuhanan yang berbentuk falsafah dan kebatinan sudah beribu-ribu tahun. Dan kita tak sedar sampai hari ini juga yang kita kata January, February, March, April, May, June, apa itu? Valentine Day. Ini semua adalah bekas-bekas daripada aliran-aliran yang dibawa oleh Greek Yunani ini, yang percaya kepada bintang ini, bintang itu. Kadang-kadang kita pun tak sedar. Tiap hari kalau ada horoskop, kita buka kan nak baca nasib kita. Nak tengok nasib kita, kali jumpa girlfriend tak? Jadi boleh jumpa ke tak boleh? Saya mengaku dulu saya rajin ni semua, rajin. Tak lepas ni 12 bintang ni. Dulu hafal Sagittarius lah, Libra lah, hafal tu. Macam apa? Cuma ini adalah apa itu, ajaran-ajaran daripada Greek Yunani yang kita kadang-kadang kita hentam Yahudi, Nasrani, ahli kitab. Tapi banyak budaya kita sebenarnya bukan dari Yahudi, bukan daripada Nasrani, tetapi daripada Greek Yunani. Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Wednesday, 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 Thursday, Friday, Saturday, Sunday. Saturday ni Satan Day.
Sunday itu sun. Ini semua daripada Greek. Dan kita pakai sampai hari ini. Kita tak nak pakai Ahad, Isnain, Salasa, Arba'ah, Khamsah, Jum'ah, Saba'ah. Kita tak nak pakai itu. Kita pakai Saturday, Sunday, Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday. Bila kita cakap Saba'ah, hari apa tu? Cakap nombor 1,000. Hari satu dia Isabella. Nah, jadi dalam bermohon, memohon perlindungan, meminta sesuatu, meminta bantuan, tidak boleh kita meminta kepada selain Allah Subhanahu wa ta'ala. Nabi Muhammad SAW juga tidak dapat membantu anaknya Fatimah. Dalam hal ini sebenarnya banyak hadis-hadis yang kita ketemukan yang sering disebut Fatimah. Sampai mencuri juga Fatimah kan? Bukan saya katakan Fatimah itu mencuri, bukan. Tetapi pernah Rasulullah menyatakan kepada Fatimah, wahai Fatimah, seandainya engkau mencuri, akan kupotong tanganmu. Menunjukkan bahawa anak seorang Nabi juga tidak terselamat daripada hukum kalau melakukan suatu kesalahan. Nabi telah bersabda lagi di dalam hadis lain seperti berikut, "Idza sa'alta fas'alillah wa idza sta'anta fasta'in billah." Apabila engkau meminta, mintalah kepada Allah. Dan apabila engkau memohon sesuatu pertolongan, mohonlah pertolongan kepada Allah. Yang kita maksudkan minta ini, mohon pertolongan ini adalah minta sesuatu yang gaib, mohon pertolongan kepada suatu pertolongan yang gaib. Bukan minta kepada yang jelas, yang nyata. Bukan mohon pertolongan kepada mohon pertolongan yang nyata, yang boleh kita lihat. Umpamanya gini, minta duit, takkanlah kita nak pergi minta kepada Allah aja. Jangan minta kepada Amir, minta kepada Allah. Boleh gitu? Kalau saya minta, minta duit, jangan minta kepada Amir, minta kepada Allah. Itu goblok. Pemikiran gitu pemikiran goblok. Yang zahir tak apa. Minta sesuatu yang gaib, Minta dengan Allah. yang di luar kekuasaan manusia, kita harus minta langsung kepada Allah. Kita mau nakkan jodoh, katakanlah. Ini paling mudah lah. Banyak yang belum ada jodoh kan. Banyak belum ada. Cuma satu je ada. Yang lain semua belum. Jangan minta pada Ustaz Kamaluddin, walaupun saya masih hidup. Minta kepada Allah. Sebab ini adalah urusan gaib. Jangan pergi kepada bomo. Pakailah ini, pakailah itu. Nanti adalah perempuan yang terpikat. Ini semua syirik. Jadi dalam hal ini, kalau kita minta langsung kepada Allah, kemudian Allah beri kita berseri muka, itu urusan Allah. Tapi jangan harap seri muka pada si bomo. Jangan. Sekali ini dah datang. Jangan takut. Pakai ini barang 10 datang. Nah, inilah yang maksudkan apabila engkau meminta, mintalah kepada Allah. Dan apabila engkau memohon sesuatu pertolongan, mohonlah pertolongan kepada Allah. Dalam Islam ada perkara-perkara yang boleh kita lakukan dengan perantara. Cara berwasilah itu ada. Menggunakan sesuatu untuk menyampaikan hajat kita kepada Allah, iaitu dengan menggunakan asma-asma Allah. Kita nak minta, ya Allah, murahkanlah aku rezeki. Ya Razzaq, itu kan nama Allah. Razzaq itu nama Allah. Ya Razzaq, luaskan rezeki aku. Ya Ghafur,
ampunkanlah dosaku. So, kita boleh lakukan perantara dengan nama-nama Allah. Tak boleh ke kita langsung, ya Allah ampunkanlah dosaku? Boleh. Tapi secara courtesy, secara courtesy, kalau kita nak minta seseorang, kita mesti gunakan nama yang baik kan. Baru dah terangkat sikit. Bukan maksud kita nak angkat Allah, bukan. Tetapi ini yang Allah benarkan. Allah senang kepada orang yang menggunakan nama-namanya sesuai dengan permohonan yang diharapkan. Okey? So, itu satu, tawasul. Yang kedua, cara tawasul adalah dengan mengungkit, kalau boleh saya sebut ungkit, mengungkit amalan kita. Ya Allah, kalau dulu aku pernah lakukan begini dan begini, kalau itulah merupakan amal yang soleh di sisimu, maka aku mintalah dengan amal soleh yang kau terima itu, kabulkanlah apa yang aku hendak sekarang. Apa yang kau hendak, mintalah. Itu dengan amal soleh. Dan yang ketiga adalah dengan perantara orang yang dianggap soleh, yang hidup. Muhammad yang paling soleh di antara kita semua kan. Tapi beliau sudah wafat. Jangan pergi kepada makam Rasulullah, ya Rasulullah, aku mohon kau sampaikan kepada Allah, aku nak ini, aku nak itu, aku nak ini, aku nak itu. Jangan. Tapi kalau awak jumpa pada saya soleh, jumpa pada saya, Ustaz tolonglah doakan saya begini begitu, insya-Allah saya doakan. Kalau saya soleh, Allah terima doanya. Kalau artinya boleh kita gunakan perantaraan orang-orang yang dipandang soleh. Apalagi ada keterangan-keterangan, ada orang-orang tertentu yang satu-satu ketika itu orang itu doanya diijabahkan Allah. Jadi orang yang baru balik dari Mekah, orang ini diharapkan hajinya diterima Allah. Apabila hajinya diterima Allah, apapun yang dia mohon kepada Allah, Allah akan kabulkan. Maka oleh kerana itu, kalau orang yang baru pulang dari Mekah, cepat-cepat pergi jumpa dia. Tuan Haji, tolong doakan saya begini. Minta, boleh. Itu yang dimaksudkan wasilah, 3 cara. Selain daripada itu, tidak boleh. Tidak boleh. Boleh minta tolong kepada orang yang kita anggap alim. Tetapi, sealim-alim manusia adalah Rasulullah. Namun kerana Rasulullah sudah wafat, tidak boleh kita minta kepada orang yang sudah tidak ada. Tidak boleh. Jadi wasilah ini juga boleh, tapi ada batas-batasnya. Dan itu juga perlu kita jadikan perhatian. Kalaupun katakan kita jumpa seorang alim, orang warak, kita minta dia mendoakan kita sesuatu, kemudian dia pun mendoakan, kebetulan doanya terkabul, awak dah tercapai cita-cita yang awak hajati. Jangan sekali-kali kita berkeyakinan bahawa, oh ustaz itulah yang mendoakan aku, dia pandai betul. Bukan, Allah juga kan. Ini tauhid ini yang perlu kita pelihara, perlu kita jaga. Jangan sampai kita tersalah. Kita jumpa doktor, kebetulan hidup ini sunnatullah, ada penyakit, ada ubat. Cuma kalau kita makan ubat tetap masih belum sembuh, belum jumpa penyakit, belum jumpa ubatnya. Itu aja kan. Selagi bukan penyakit maut, pasti ada ubatnya. Kebetulan kita jumpa Dr. Bakar, popular dekat Balestier Road. Aku setiap kali jumpa Dr. Bakar, garanti baik. Dr. Bakar tu hebat. Syirik. Yang baik kan kita Dr. Bakar ke Allah? Ini kita perlu hati-hatilah. Osman Bakar. Osman Bakar. Kita baca sikit, kasih habis. Adapun ucapan Al-Busairi adalah seperti berikut. Saya skip Arab dia. Masa telah menjadikan aku terasa jemu dengan penuh penganiayaan, dan aku memohon satu pertolongan, iaitu perlindungan dengan Muhammad. Apa yang aku dapati, kecuali aku memperolehi daripadanya sesuatu suasana yang berhampiran yang
yang mana baginda tidak teraniaya, dan tidaklah aku menuntut ataupun menginginkan keselamatan dunia akhirat daripada tangannya, daripada pertolongannya, melainkan aku mengikuti dan memperolehi sesuatu panggilan daripada sebaik-baik orang yang diikuti, iaitu Nabi Muhammad SAW. Daripada syair di atas yang dilontarkan oleh Al-Busairi ini seolah-olah memperolehi keselamatan dan satu jaminan daripada Rasulullah SAW hanya dengan cara mengikuti panggilan baginda. Adapun maksud tauhid zat, sifat dan asma Allah adalah sebagaimana yang termaktub di dalam firman-Nya. Nah, ikhwatul iman, masih panjang lagi lah ni. Walillahil asma'u husna fad'uhu biha wa dharul ladzina yulhiduna fi asma'ihi sayujzauna ma kanu ya'malun. Dan Allah mempunyai nama-nama yang baik, yang mulia, maka serulah dan berdoalah kepadanya dengan menyebut nama-nama itu, dan pulaukanlah orang-orang yang berpaling dari kebenaran dalam masa menggunakan nama-namanya. Mereka akan mendapat balasan mengenai apa yang mereka telah kerjakan. Dengan demikian, haram hukumnya kita menamakan atau menyifatkan Allah Subhanahu Wa Taala kecuali dengan apa yang telah dinamakannya atau yang telah disifatkannya dengan sendiri, ataupun melalui penjelasan Rasulnya dengan syarat tidak ada takwil dan tashbih. Sesungguhnya orang-orang yang telah mentakwilkan nama-nama dan sifat-sifat Allah itu berarti dia telah menyembah sesuatu yang sebenarnya tidak wujud. Dan sesiapa yang mentashbihkan, menyerupakan Allah, berarti dia telah menyembah berhala. Jadi dengan penjelasan itu, secara tidak langsung pentahqiq kitab ini telah menolak adanya sifat 20 yang begitu masyhur di kalangan umat Islam. Ya. Saya ringkaskan nama-nama atau Asmaul Husna, nama-nama baik bagi Allah, adalah nama-nama yang tertera di dalam Al-Quran yang dijelaskan dalam hadis-hadis Rasulullah. Tidak layak kita menisbahkan sesuatu sifat atau nama kepada Allah yang tidak ada di dalam Al-Quran, tidak termuat di dalam hadis-hadis Rasulullah yang sahih. Kita tahu bahawa Allah la naum. Apa naum? Tidur. Allah tidak tidur. Jangan pandai-pandai kita beri nama Allah, Allah Maha tidak tidur. Salah. Itu kita mentashbihkan, menyerupakan dengan nama yang Allah beri pada dirinya sendiri. Dikatakan bahawa Allah bersemayam di Arash. Kita tidak boleh menafikan bahawa Allah mengatakan bahawa Dia bersemayam di Arash. Tapi kita tidak boleh menyamakan semayamnya dengan semayam manusia. Semayamnya apa? Duduk istirahatlah. Santai. Raja-raja bersemayam kan? Kita juga tidak boleh menyamakan Arash dengan sesuatu yang ada di permukaan bumi ini. Sebab Arash adalah milik Allah yang laisa kamitslihi syai'un. Tidak ada sesuatu pun yang menyerupainya. Walam yakul lahu kufuwan ahad. Tidak ada sesuatu pun yang sebanding dengannya. Jadi Arashnya Allah, semayamnya Allah, kita yakin Allah bersemayam di Arash. Tetapi bagaimana semayamnya, bagaimana Arashnya adalah di luar kemampuan akal pemikiran kita untuk memahami. Itu aja. Nah, itu sedikit tentang tauhid uluhiyah, rububiyah, mulkiyah. Kalau di sini dikatakan sifat wal asma, sifat-sifat Allah dan asma-asma, nama-nama Allah. Nanti insya-Allah pada kajian berikut 2 minggu dari sekarang kita akan sambung
ataupun teruskan dengan pembahasan contoh hadis palsu yang tidak logik. Masih banyak lagi ya. Skrin dia macam ada benda lagi. Masih banyak lagi contoh-contoh hadis-hadis palsu yang perlu kita lewati untuk meluaskan pemahaman kita, ilmu kita terhadap bagaimana kita harus mewaspadai hadis-hadis yang pada hakikatnya tidak pernah disabdakan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Saya cukupkan sampai di sini. Aqulu qawli hadza wa astaghfirullah li wa lakum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Amin. Ada apa-apa nak tanya?